Hai Kiddy Friends, hari ini kita akan belajar mengenal hewan dan suaranya. Let's go! Huruf A. A untuk ayam. Huruf B. B untuk buaya. Huruf C. C untuk cicak. Huruf D. D untuk domba. Huruf E. E untuk elang. Huruf F. F untuk flamingo. Huruf G. G untuk gajah. Huruf H. H untuk harimau. Huruf I. I untuk ikan. Huruf J. J untuk jerapah. Huruf K. K untuk kucing. Huruf L. L untuk landak. Huruf M. M untuk monyet. Huruf N. N untuk nyamuk. Huruf O. O untuk orang utan. Huruf P. P untuk panda. Huruf Q. Q untuk kuoka. Huruf R. R untuk rusa. Huruf S. S untuk sapi. Huruf T. T untuk tikus. Huruf U. U untuk unta. Huruf V. V untuk viper. Huruf W. W untuk walrus. Huruf X. X untuk X-ray fish. Huruf Y. Y untuk yak. Huruf Z. Z untuk zebra. Terima kasih sudah belajar dan bermain bersama. Jangan lupa subscribe dan share ya untuk mendapatkan video baru lainnya. Sampai jumpa.